29 and I find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Di sekolah kami mempunyai masalah seperti papan kenyataan yang berlubang. Ini adalah contoh papan kenyataan yang berlubang. Masalah seterusnya di sekolah kami ialah lembakan kertas yang terbanyak boleh menyebabkan pencemaran alam sekitar. Lihatlah contoh gambar yang ditunjukkan. Daripada pernyataan masalah yang telah disenaraikan, kami telah mendapat idea untuk menghasilkan sokot daripada lambakan kertas yang terdapat di sekolah kami. Produk yang kami namakan ialah RP Softboard, iaitu Recycle Paper Softboard. Idea penghasilan RP Softboard dapat mengitar semula bahan buangan jenis kertas untuk dijadikan sebagai bahan utama untuk dapat menghasilkan RP Softboard. Senarai bahan dan anggaran kos ialah kertas terpakai, kayu acuan, papan napis acuan, gam kayu dan penapis kertas. Semua itu berharga RM25. Kelebihan recycle paper softboard. Pertama ialah kos penghasilan recycle paper softboard ini sangatlah murah kerana hanya menggunakan kertas terpakai. Kedua, dapat mengurangkan beban sekolah untuk membaiki softboard yang telah rosak. Akhir sekali, boleh digunapakai untuk benda lain seperti meja yang telah berlubang. Ini sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih. Bye! Bye.